Okay guys, so kalau korang nak pilih RAM, untuk upgrade laptop korang, korang kena check dulu RAM asal dengan specification dia. Okay, ni slot RAM dia. Okay, kita cabut. Okay, macam kita tengok dia brand Samsung. Okay, brand tak penting lah. So kita tengok dia punya code dia. Sini 4GB. 4GB ni ikut korang lah, limitation laptop korang apa. Macam saya punya ni, yang ni limitation dia 16GB. Okay, lepas tu PC4 dalam bahasa laptop maksudnya DDR4. Okay, ikut korang lah. Kalau laptop korang yang model lama, dia akan tulis PC3, maksudnya DDR3. Okay, so 2400 ni maksudnya dia punya clock speed, maksudnya berapa laju RAM dia running dalam ni. Macam laptop ni dia running dekat 2133, tapi RAM dia tulis 2400. Saya pun tak tahulah kenapa. Ya, 2400. Okay, so kalau korang nak pilih RAM, dia tak kisah kalau memori yang ni 4GB, ataupun kalau korang nak upgrade, macam saya dah beli 8GB. Ni tidak. Ni saya beli 8GB. Dia tak kisah kalau kiri, kanan, dua-dua memori lain, tak apa. Dia matematik. 4 tambah 12 jadi 4 tambah 12 pula, 4 tambah 8 jadi 12GB. Okay, so tinggal masukkan balik je lah. Okay, yang ni yang saya beli Kingston. Okay, satu lagi guys, kalau korang beli online, check nama Sodim. Okay, okay, macam ni. Okay, ni dia. Okay, so kita pasang balik. Okay, so macam ni saya dah pasang. Okay, so 4 tambah 8 12GB RAM. Simple. Okay. Okay.